Assalamualaikum dan hai guys. Hari ni aku nak buat unboxing Wahl punya clipper yang ke 100 tahun anniversary. Okay, jom. So tadi aku beli clipper dan dia bagi free gift clip dan water spray. Okay, ni ada dua ni free gift. So jom kita buka. Okay, so jom kita tengok apa kat dalam dia. So, dia ada charger, minyak, ada apa ni, oh ada kad. Dia bagi kad. Thank you. Okay, so ni kad dia. Dan dia ada kain. So dekat kotak dia ada tulis metal housing, taper level, cordless and up to 70 minit runtime. Maksudnya boleh bertahan sampai 70 minit. Okay, kat tengah ni dia ada tulis Wahl clipper 100 year anniversary, sterling USA. Okay, established 1919. So body dia besi, mata dia super taper, boleh tukar kepada magic clip. Body besi, level besi, memang selesa pegang. Ada tempat letak jari. Ni limited tau. Okay, itu saja untuk hari ni guys. So jumpa lagi dalam next video. Stay tuned.